Alright? Okay. Kita membahas si Adi Perspektif Podcast. Thank you for coming. Halo. Selama sudah kita plan nih barang. Pengenalan Tuan Adi daripada IDS. First saya kenal adalah Datuk Rem, dan baru saya tahu kewujudan IDS. Dan bila saya kenal kewujudan IDS, kami ada satu event di SICC. Saya jumpa dengan dia dan saya nampak dia punya tugas di sana, dan kami buat sedikit podcast lah kan, session, a few minutes gitu. Satu Sinik punya event kan? Iya, Sinik punya ya, event. Ya, Sinik punya event. And then dari sana saya terfikir untuk one day saya mesti jemput nih orang muda untuk share dia punya knowledge lah. So mungkin kita boleh start dengan kau introduce diri kau, siapa dan apa peranan kau di dunia. Perang dunia di Sabah lah kira dulu. Nama saya Revadi Putra, boleh panggil saya Adi. Terima kasih Steve jemput saya hari ini. Saya ni penyelidik untuk Institute for Development Studies, badan sebagai satu think tank, badan pemikir untuk negeri Sabah. So pihak IDS ni kami cadangkan dasar-dasar untuk kerajaan negeri supaya dia orang boleh melaksanakan lah. If they implement it atau enggak, itu dia punya prerogatif lah. Tapi we do the thinking, we give the policy, we lobby as much as we can bagi dengan kerajaan negeri, they take it on spec lah. Selain itu, saya pun co-host juga untuk kami podcast juga, Kopitiam Council, yang kami fokus dengan current affairs, both international dan local. So, 3 episod, 1 minggu. Biasanya first episode international issues, macam biasanya Palestine, di genocide di Palestine, atau President Trump. Banyak sekali lah. Dia ni newsworthy kan, so senang boleh cover. Second episode of the week biasanya Malaysian punya isu lah. So biasanya cover apa Prime Minister cakap dalam ni, atau macam tu satu profesor di universiti bilang yang Melayu yang ajar Roman ya, semua tu kan. So something like that lah, Malaysian national punya headline. Then last punya third episode of the week biasanya isu Sabah lah. I see. Tapi setakat ni we fokus dengan PRN 17 lah. Pasal ni sekarang hot kan. So memang konsisten lah, every week kamu buat. Ya, new week, new episode lah. Itu kita punya headline, tagline lah, new week, new episode. Oh, satu episode satu minggu? Kalau ada masa 3 lah. 3 episode satu minggu. Alright. So adakah itu berkaitan dengan kamu punya study juga? Ada juga. Apa saya belajar di IDS, kajian saya kan. Saya cuba transfer jugalah kepada saya punya podcast juga. Atau apa-apa activities yang ada lah juga. Banyak kali saya collaborate dengan Sabah, Sabah Action Body Advocating Rights. So, dia orang pun ada event juga, town hall, kadang-kadang dia jemput saya. So, I try to apply jugalah. So, ini pasal penyelidik ni mesti jadi multidisciplinary juga, versatile juga kan. So, I try to apply juga apa yang saya buat di IDS dengan ni lah. Apa kau punya background lah? Education? Saya punya education, saya studied in Aberystwyth University di Wales, International Politics dan Intelligence Studies. Oh, memang orang politik. Ya. Dan bestnya ini universiti kan, department dia is the first university yang ever set up department pasal international relations. It was set up lepas World War I supaya semua thinkers, academicians boleh prevent World War II, dan kau tahu lah nak jadi kan, so you can judge the pedigree lah. Lepas tu saya sambung saya punya masters di UMS, Universiti Malaysia Sabah, dalam International Relations dan Governance. Setakat ni saya tengah buat saya punya PhD lah. Dalam Sabahan Nationalism at UMS juga lah. Apa cita-cita kau? Cita apa? Cita-cita, your ambition. Cita saya untuk share what I know lah saya dengan orang Sabah. In terms of position in this state or country? Macam saya rasa orang macam kau yang ngam jadi CM. Tidak lah. Saya punya apa ni, ambition bukan gitu, bukan politik lah. Saya punya idol biasanya bukan macam orang politik. Saya punya idol semua yang di scholars yang macam keluarga Alatas, Ungku Aziz semua lah, yang Farish Noor semua ni lah. Semua ni kira saya punya idol lah juga. So I hope ada dari Sabah yang the same intellectual punya karakter, intellectual punya capacity lah. So saya nampak semua ni scholar yang dahsyat, yang kuat pikiran. We had ni Said Farid Alatas juga as a guest last year. Wow. Dan orang mana dia? Orang Melaya. Tapi saya dengan si Hafiz kan interview dia, blown away dari dia punya level of thinking. Dia Cakap pasal level of thinking. Saya selalu imagine ataupun berfikir
kita punya level Sabahan compared to Semenanjung punya cakap intelligence lah ataupun knowledge lah. Kau boleh boleh nampak. Boleh bandingkan ke? Ya, boleh bandingkan. Saya rasa bukan intelligence lah. Saya rasa banyak orang Sabah intelligent, memang intelligent, pandai, pintar. Tetapi exposure Exposure. itu to yang paling information. penting kan. I was lucky, saya pergi study di UK. Pasal saya jumpa orang lain dari negara-negara lain kan, orang UK, orang Poland, orang Amerika, semua. Dan orang pikiran semua lain. So that helps develop your critical thinking bila kau ada tu exposure. Dan tak payah pergi jauh-jauh juga kan. Di Sabah pun ada banyak bangsa, banyak etnik kan. If we interact dengan semua orang lain kan, kau nampak fikiran orang lain. Then we accept it, okay ini perspektif orang baru kan. Barulah kita boleh naikkan kita punya exposure, critical thinking dan fikir, okay, saya ni mungkin apa saya cakap atau fikir nak betul kan. Mungkin orang lain cakap lagi betul dari saya kan. So we have to accept that juga. Banding dengan pergi Melaya juga di Semenanjung, diorang ada access kepada semua ni, the international punya environment, punya atmosphere kan. Diorang ada tu ASEAN kan hari tu. So diorang pun ada banyak peluang untuk expose diri sendiri. So this is what I feel. Kalau Sabah ada kurang sikit. Tapi saya rasa ada banyak peluang pasal kau tengok di Sabah. Sebelah apa? Sebelah Indonesia, Kalimantan. Di sebelah ada Filipina Selatan, Brunei juga. Dan saya rasa kan pergi Jepun, pergi Korea kan lebih dekat dari Sabah bandingkan kau pergi dari KL. So kita ada banyak opportunity, banyak peluang untuk naikkan exposure juga. Intelligence memang ada. Tapi bila kau tidak chance untuk apply dari segi praktikal kan, tidak guna juga tu intelligence if you're not exposed juga. You don't use it, you lose it. Macam muscle biasa kan. If you don't work it, you lose it kan. Saya ada experience masa ini yang buatkan saya realize lah yang okay, Sabahan need to do something. Saya rasa saya cukup educated sudah suatu hari itu. Because konon-konon jadi lecturer and then educate people. Dan saya join satu reality TV3, dipanggil Icon Patriotic, IP. Aku Icon Patriotic. So saya berjaya melayakkan jadi wakil Sabah lah. Ada 3 grup sebenarnya, 3 pairs dari Sabah. Setiap negeri ada 3. So kami pergi KL untuk buat final saringan lah. Untuk betul-betul yang join the macam Amazing Race lah, tapi Malaysia punya version. So ada satu masa yang kami kena antar di Biro Tata Negara, Pak. Di sana, sebab dia berkaitan dengan tu program, di sana kami ada satu perbincangan lah, debate forum macam tu kan, tentang ini hak-hak Bumiputra lah, constitution, Isu besar lah. isu-isu kenegaraan lah. Di sana saya rasa macam, oh shit, banyaknya saya tidak tahu. Diorang cakap benda-benda semua hak beraja, hak Bumiputra, sampai boleh berdebat yang kau tidak boleh kacau Bumiputra punya hak. Kalau kau bagi means bla bla begitulah, yang dengan beraninya, dengan keberanian diorang untuk bercakap dan diorang punya artikulasi itu sangat hebat kan. Saya rasa macam wah bodohnya saya. Saya rasa paling bodoh di sana. So saya ada tu realization yang mungkin saya ni adalah average untuk Sabah. Kalau saya mewakili average Sabah dan itu mewakili average orang-orang Semenanjung, we need to do something. Tapi that's a good place to start. Bila kau sedar that you don't know kan, that's where you start to develop kan. You have to be the fool first before you become the master. We all start somewhere. Saya pun sama juga. Banyak juga saya pun dah tahu juga. Saya pun dah sedar kan. But you always have to keep interacting dengan orang lain juga. Not within our circle, punya bubble kan. Betul. Sabah ni memang kecil juga. And I know that Sabahans we can to be quite cliquey juga kan. Stay in our own group kan. Tapi bila kita keluar dari our own group kan, our own exposure, expose ourselves, keluar dari comfort zone kan. Then we start to see, ni ada lain juga. When there's a lot of things saya pun dah tahu juga. I patut improve myself kan. So it's always challenging yourself, putting yourself dalam tu. Macam kau juga lah, uncomfortable situation. Uncomfortable. Kita Memang. sini bodoh juga saya pun dah tahu. Patut saya tahu bah semua. Tapi sekarang, okay, patut saya tahu. Saya belajar lah sekarang. That's how you start. Semua, saya rasa yang semua yang kau bilang yang pandai juga kan, yang hebat-hebat kan, I'm sure they started the same situation juga. So it's all about having the humility to know what you don't know juga kan. Ini satu saya selalu ingat kan, Socrates kan.
kenapa dia kena panggil the smartest man in the world? Dia punya reply, because I don't know anything. Oh. Because he has the humility to say, I don't know, then I have the chance now to learn, to know. Ya. Hmm. Ya. Sebenarnya indication untuk seorang itu genius ataupun tidak adalah keinginan dia untuk mengetahui Ya. lebih banyak kan. Ya, sama juga dengan kalau kau interact debate di social media, kau akan jumpa orang yang lebih pandai daripada kau. Tapi kau jumpa juga orang yang kau rasa boleh debate lah. Tapi saya suka kalau ada situasi yang mana dia bagi argument yang saya tidak boleh jawab. Ya, ya. Yang, oh betul juga. And then saya akan paksa diri saya untuk reply point taken. Ya, ya. Agree to this atau Agree to disagree juga lah. lah. Ya, itu pun suka. Atau kau kena paksa untuk learn more pada topik sampai kau boleh cari itu reply sudah ya. Dan saya ada tuh kecenderungan untuk observe diri saya yang, oke, adakah saya sedang debate untuk menang argument ataupun saya mencari kebenaran. So those kind of mindset I think we need in among Sabahans lah. Sebab banyak lagi yang saya nampak lah. Saya tidak mau tuduh secara keseluruhan. Jangan edit. Jangan edit, potong lepas tu. 9 saat saya ada isu sudah. 9 saat sudah. Listen to the whole episode baru kamu tahu. So, itulah sebenarnya struggle saya rasa sebagai Sabahan dan saya nampak itu represent the whole Sabahan juga lah. Especially saya punya era lah in term of education. So, melihat kau punya how you talk, how you present your points, kau punya podcast semua, saya dapat harapan baru. Okay, this warga muda kalau ada ramai macam ni. Saya umur 30 sudah. Ramai orang fikir nak muda sudah ni. Okay, tidak apa. Muda dari saya. Tapi agak aneh sudah. Tapi it's a good sign and it's a macam hope lah untuk saya. Oh, kalau ada ramai macam ni. Cuma saya masih lagi ragu-ragu berapa ramai orang boleh pergi overseas untuk study. Saya pun belajar di KL saja dan di UMS. Dan saya punya overseas punya education melalui podcast. Podcast dari US, dari UK begitu. So saya belajar critical thinking dari sana saja. Dan I wonder kalau proper education macam mana lagi outcome dia. Cara kau berfikir macam tu kan. So agak interesting lah. Tapi itulah, I mean you don't have to go far. Tak payah pergi overseas sampai pergi UK atau US kan. Memang ada banyak Sabahan yang pintar sini juga. It's all about, dan ada juga smartphone juga. Kau boleh communicate dengan orang yang dari luar negara kan. You can learn from them terus kan. Kau ada social media. Kau boleh expose yourself juga kan. Be part of the larger conversation sekarang kau nampak. Macam setiap orang di seluruh dunia boleh cakap pasal Palestine, Gaza dan Israel kan. Semua ada kesedaran, ada kefahaman sudah kan. So you can see, you can harness that kind of leverage. Apa information that's out there. You expand from there lah. Jangan sampai, don't have to go sampai sana. It's all in your phone now. Tidak semestinya kita guna scientific method untuk study buat thesis, buat literature review semua kan. Kita berbalik sama IDS lah. I think rakyat Sabah perlu faham kewujudan IDS ini dan apa dia punya peranan terus kepada akar umbi, bukan setakat policy maker saja. So, apa outcome ke arah rakyat biasa? Ini IDS ini. Okay, ini saya nak libat dengan projek, tetapi IDS ni wujud di 1980s kan, set up to be the think tank for the state. And a lot of the policies and a lot of the research that we do tentang pembangunan, apa kita boleh jalankan tentang pembangunan di macam atau agriculture, atau mungkin boleh turun ke akar umbi, tengok apa isu di sana macam di kawasan sana. Lepas tu kita sediakan satu plan daerah, district development plan, supaya boleh bagi cadangan, bagi suggestion kepada DO, kepada YB sana, apa yang boleh bangunkan di area sana tu yang matches the strengths and characteristics tentang tu daerah. So itu kesan dengan pada akar umbi kan. Daripada saya punya fokus, saya punya research sendiri, saya punya fokus dengan MA63, social political. So itu saya punya fokus, saya punya policy semua, saya punya research semua tentang pasal MA63. Tapi itu recent day, saya pun fikir juga, okay, sini MA63 I think starts to be more of limitation sekarang than it is then opens the conversation sekarang. So sekarang ni I've taken MA63 dan open the conversation further to my policy paper dan discuss federalism. Saya bukakan topik kepada federalism itself. How can we push Sabah punya autonomy
dari segi federalism, bukan MA63 sudah. Boleh explain untuk orang yang menonton konsep federalism ini? So federalism ni, how I would describe, kau ada kuasa di kerajaan central government, tetapi central government ni bagi kuasa kepada regional government yang taraf kedua lah, itu kerajaan negeri. So ini bentukan kita panggil Federation of Malaysia, kan, perlembagaan Malaysia. Dalam perlembagaan Malaysia kan, persekutuan kan. Malaysia. So tapi di Malaysia kita ada satu peraturan arrangement asymmetric federalism. Okay. Is that ada satu yang ada governments yang ada kuasa lebih berbanding dengan the other states juga. Nah ini Sabah dan Sarawak. So Sabah Sarawak ada kuasa lebih daripada negeri macam Melaka, Terengganu, Johor, Penang yang semua-semua. Yeah. So itu asymmetric federalism. You have powers at the central government, tapi state governments have certain powers as well that the central government should not touch on. Dia kalau bandingkan dengan US punya sistem samalah. Sama juga. Sebab dia ada state punya. Kau nampak kalau tiap negeri di United America Syarikat kan, memang Ada dia undang-undang orang defend betul-betul. Dia orang dah suka kalau federal government pun kacau juga. Ya, gitu. Yeah. So dia orang mau maintain the sanctity of the state government punya powers yang kacau. Ya, sebab ada state yang legal marijuana, ada yang tidak gitu kan. Dan kau nampak pasal abortion kan? Ya, Ada negeri yang memang mau defend kau. Dia nak more federal ruling akan override semua kan. Dia orang betul-betul lawan pasal tu, berjuangan pasal tu. So sama konsep dengan Malaysia juga. Okay. So MA63, saya ada bercerita dengan satu orang yang angkel-angkel lah juga, tapi dia macam ada knowledge pasal ini MA63 lah. Dia ada satu statement yang agak yang berlainan daripada yang saya selalu dengar, yang dia cakap MA63 tidak kena gadget dalam perlembagaan, yang mana dia sebenarnya tidak legit pun untuk kena claim, dia bilang. Kau rasa apa base dia punya statement tu? Sebab dia membuatkan sertifikat sebab kenapa begitu cepat, kenapa begitu lambat ini kena urus ni MA63, seolah-olah ada perbincangan yang kompleks, ada dokumen yang tidak lengkap contohnya, ataupun ada legitimate, ada terminologi yang dulu lain maksud, sekarang lain maksud. Apa sebenarnya yang menyebabkan ini rundingan ini terlampau ini kena faham juga, MA63 ni kan, dia panggil Malaysian Agreement of 1963 between the United Kingdom, North Borneo, the Malayan Federation, Sarawak and Singapore. Okay. Dia kiranya boleh buat argument ini international agreement juga, international treaty. Tetapi itu binding pasal itu semua diletak di bawah perlembagaan. Semua yang dibincang dalam MA63 masuk dalam Constitution, the Federal Constitution. Okay. Semua boleh nampak schedule, line schedule of the Constitution. Semua di sana sudah. Okay. Tapi kadang-kadang kalau kau dapat 2/3 majority vote di parlimen, kau boleh ubah juga. Revise. Kan, kau boleh revise kan. Tetapi kan, you see, MA63 ni kan, bukan exactly the document kita ikut, tetapi dia dimasuk dalam perlembagaan. So apa kita perjuangkan is the spirit of MA63. Apa yang sudah dibincang dalam MA63. Itulah dia cakap dia spirit. Itu yang penting juga. Pasal tu spirit bagikan blueprint apa sebenarnya Sabah dan Sarawak mau. What Sabah dan Sarawak agree to masalah tu autonomy. Ada level autonomy yang Sabah Sarawak boleh enjoy, yang negeri macam Melaka tidak. Yeah. Macam tanah, so kita boleh ikut itu spirit juga. Itu penting juga. Dan itu saya punya fokus dengan federalism juga. Untuk ikutkan spirit MA63 dan tambah lebih dari sana. Pasal dalam MA63 tiada rundingan atau bincangan pasal pelancongan. Okay? Tapi mana orang zaman tu fikir pelancongan jadi cash crop yang besar untuk Sabah kan? One of the biggest economic contributors kepada Sabah. So, mungkin kita boleh bukakan rundingan juga. Memang honor apa yang dibincang dalam MA63 kan. Tapi kita tambah lagi in the name of federalism, in the name of autonomy sendiri. Macam Sarawak aku nampak kan, jarang dia orang guna MA63 sudah. Tetapi dia orang dapat banyak concession lebih dari MA63. Dia punya rundingan lain sudah. So dia orang fikir ini keperluan Sarawak sekarang, zaman sekarang. Dia mau pindah
tourism. So put aside ini MSCC3. Boleh juga ambil. Masih ada banyak di MSCC3 yang mesti kena fulfill. Tetapi kau nampak masa depan lagi. Bila MSCC3 semua ni kena fulfill kan, 40% hasil kan. Apa lagi? Macam pelancongan. Sarawak sudah ada fikir pindah pelancongan from federal punya responsibility concurrent. So state dan federal pegang tanggungjawab dua-dua. So we should start thinking along those lines juga untuk masa depan. Pasal saya ni fikir MSCC3 mungkin diselesaikan. Pasal sekarang Sabah ni ada lagi bargaining power banding dari dulu. Sarawak sudah ada banyak. So we have to start thinking dan plan juga accordingly macam mana kita push the federation, Sabah punya position dalam the federation even further lebih dari sana. Untuk yang tidak berapa faham ni technicality of MA63, boleh kau explain macam saya ni 5 tahun ke yang MA63 constitution, perlembagaan. Adakah dia merge ataupun perlembagaan itu dia ditulis merujuk kepada dokumen MA63 dan adakah itu MA63 itu different document lagi? Okay, mari macam ni lah. Saya rasa ramai orang marah ni pasal saya punya analogy lah. Tapi this is the best way I can explain lah. So kau, saya, Chris kan jumpa untuk sign MA63. Mungkin sebagai MOU. Memorandum of Understanding. MOU. Okay? Lepas tu si Chris Dia macam satu buku kan? Ya, macam satu buku lah. Satu buku. Chris keluar dari bilik. Okay, pasal kau dan saya yang the main parties. Dan lepas tu kita dua sign satu kontrak. Ikut dengan the terms dalam tu MOU. Tapi ini kontrak baru. Tapi ada kaitan dengan MA63 ni dan dokumen-dokumen lain juga. Pasal kau ada Intergovernmental Committee Report juga. Menunjuk kepada kau ada 20 points juga. 20 point punya 20 points tu sebenarnya bukan dalam MA63 kan? Dia sebagai rujukan dokumen, rujukan, ekstra dokumen lagi kan? So ini dia punya chronology. 20 points dulu itu ditulis sebagai list of 20 demands masa tu pemimpin-pemimpin Sabah kan hantar kepada the negotiating parties. Okay. Lepas tu dia orang launch Intergovernmental Committee Report. Dari sana kita dapat to 40%, 2/5 revenue. Lepas tu itu masuk pun dalam constitution juga. So ini MA63 boleh kira sebagai umbrella dia punya payung. Dan itu ada kaitan dengan dokumen-dokumen lain juga. Dia satu payung. Dan bawah tu payung ada tu perlembagaan juga. So perlembagaan ni sebenarnya bukan dia mula-mula perlembagaan Tanah Melayu saja. Dan bila kita membentuk Malaysia, dia ubah dan ekstra merujuk kepada MA63 itu dan 20 point segala itu lah. Macam itulah, lebih kurang lah. Ya. Tapi dia tidak pernah dijadikan satu buku untuk mengcover semua. Semua ini macam MA63 is the terms. Dia punya terms. Konstitusi perlembagaan tu sebagai enabler. Itu yang dia punya driver, dia punya engine lah. Itulah. MA63 dia punya blueprint. Okay. So bila orang cakap macam MA63 ni dalam constitution sudah patut dilaksanakan, tiada runding-runding lagi. Kenapa masih ada? Itu salah pasal banyak yang di dalam MA63 kan dan perlembagaan dah kena honored. Macam tu 40% kan. Sudah Mahkamah Tinggi sudah ruled out saying that federal government has failed the obligation to pay the 40% revenue back to Sabah kan. So ini mesti runding balik. Pasal kadang-kadang perlembagaan pun even though supreme law of the land, kadang-kadang kerajaan federal pun tak pandai honor juga. Kadang-kadang kita ada undang-undang kan. We don't exactly honor, we don't live up to kan. Macam for example, ni satu kontroversi 3R lah punya isu kan. Just Majest punya laws kan. Tapi orang di private pun boleh cakap juga pasal apa-apa kan. So itu pun we don't exactly fully uphold juga. Apa agaknya alasan orang federal untuk melambatkan dan tidak menurut kepada apa merunding-runding lagi, tinggal laksana lagi gitu. Ada tuh ayat macam tu kan? Ya. Orang Sabah pun cakap juga kan. Apa alasan tu? Apa dong punya argument tu? Nah, saya rasa perlu runding juga. Pasal ini 40% punya hasil kan. Setakat ni tiada mekanisme. Tidak mekanisme untuk laksanakan semua ni. Macam mana 40% ni kan? Akan apa definisi macam aku kira. Macam aku kira. Dia bilang net revenue kan dari kalau ikut IGC punya report dalam perlembagaan 40%. Tetapi net revenue, so seluruh revenue lah, all revenues di Sabah. Tetapi kena tahu juga tax revenue itu federal punya kuasa. Adakah tax revenue masih
kira dalam net revenue tu atau dikeluarkan kan. Yep. Ini mesti Dia macam ada overlapping mesti punya diterangkan juga. Ini mesti diterangkan. So saya rasa siapa yang represent ahli, yang wakil untuk undingan ni kan, mesti tahu, mesti really clear apa maksudnya net revenue juga. Yeah. Dan selepas tu bila kau calculate tu formula, macam mana kau bagikan balik itu 40% kan? Ada kau kira sekarang di Sabah, lepas tu apa yang 60% terus pergi Putrajaya, 40% stay di Sabah, atau semua pergi ke dulu, Putrajaya, kira baru balik. Apa mekanisme dulu? Itu mesti fikirkan, mesti jelaskan juga, mesti terangkan juga. Kalau nak gitu kan, semua fikir duit ni pindah-pindah kan, dan we know itulah. Macam kalau netizen punya, apa susah bagi 60% sama sejelas. Kalau mau gitu, cash payment tu, gila sudahlah. One lump sum payment tak boleh saya rasa kan. So memang dia agak complicated juga lah kan. So ini adalah antara kajian yang dilakukan oleh IDS lah. Ini yang masih propose lah. Berapa orang researcher di sana? Sekarang ni 50 lebih. 50 lebih dan different field. Different field. Dan semua pun untuk memberi panduan kepada policy makers. Adun-adun ni lah kan. Adun-adun. So itulah sebabnya adun-adun pernah bercakap juga di Dewan. Tapi ini saya mau terangkan sekali lah. Pasal kau nampak berapa hari dalam satu tahun Dun bersidangan. True. Nampak macam 10 hari satu tahun kan. Dan mostly itu untuk debate budget. Dia ada banyak masa untuk debate pasal dasar-dasar untuk melaksanakan kan. Ramai orang terlupa, kita panggil Adun YB. Tapi itu dia punya title yang bahagia kan. Dia punya actual kerja ahli Dewan Undangan Negeri. So we need to also highlight juga. Ni YB juga kan, bukan politician, tetapi bila dia menang, jadi calon yang menang kan, dia ada tanggungjawab untuk debate policy dasar-dasar dalam bangunan Dewan Undangan Negeri juga. So itu we have to focus juga. Bila nampak pemimpin semua ni kan, apa dia orang mau bawa to the table tentang governance juga. So ini pun agak penting untuk kita tahu sebenarnya apa tugas sebenar YB ni. YB ataupun Adun lah. Sebab kita selalu dengar Adun sejak yang orang ingat kalau ada jalan panggil YB. Kalau ada masalah di kampung mana YB. Tanah runtuh mana YB. Orang kahwin mana YB. Mana YB. Orang mati mana YB. Itu seolah-olah tugas orang adalah jadi hero, Superman untuk orang. Dan saya rasa kesian juga lah sebenarnya dengan YB ini sebab kita punya understanding pasal orang punya job scope sangat macam penjaga kampung. Penjaga kampung sudah. Padahal sepatutnya diorang di sana adalah untuk mewakili apa masalah di kawasan diorang dan bincang di Adun, Lepas tu sambil-sambil tu untuk kasih lulus polisi-polisi lah yang baru kena revise begitu kan. Dan masuk pula IDS memberikan data-data yang latest, cadangan-cadangan based on kajian tu untuk diorang decide apa buat selepas ini. Dan kalau di peringkat IDS antara field ataupun research yang kamu buat yang ongoing adalah apa? Yang paling signifikan lah. Sekarang yang sudah diluluskan lah adalah setting up satu ni majlis TVET supaya di Sabah kan sekarang kita ada push untuk naikkan TVET sebagai alternatif kepada pendidikan biasa kan. So kita cadangkan untuk dalam tu Human Capital Development Blueprint yang sudah siap 2 tahun lepas ke 1 tahun lepas. Dan itu one of the proposals was to set up TVET Council. Nah itu boleh dapat wakil dari industry player, dari TVET provider, even the beneficiary juga. Supaya diorang boleh bagi input kepada council ni apa yang perlu untuk lagi improve, what can we improve the TVET punya environment di Sabah juga. So itu yang sudah diluluskan lah. That's one thing that we've done. Kalau ambil contoh itulah, macam mana mekanisme dan penglibatan Adun dalam itu kita cadang kepada Adun atau kepada menteri, kepada Exco, Executive Committee, dan diorang akan implement. Diorang akan baca di dalam Dewan. Lepas tu dia pass lah. Tapi ini kena fikir siapa punca kuasa juga. Dia bawa kementerian mana. Dia siapa yang pegang semua ni.
So itu dia pun debate amongst themselves jugalah. Kalau ada isu lagi, bagi balik, okay, revise balik, present balik di DUN, okay, pass, lulus. Macam gitu. Tetapi IDS pun tak satu pihak saja kan. Memang patutnya ada peranan dari entiti-entiti lain. Macam civil society, NGO, semua ni kan, NGI, University. experts. Universiti pun juga kan boleh dapat ada peranan juga. Patutnya dia orang pun ada interface juga dengan governance semua ni, adun-adun untuk cadangkan semua ni juga. IDS ni pasal ada connection dengan kerajaan negeri, terus boleh cadangkan. Tapi kita pun dapat input dari semua ni entiti-entiti lain. Saya tertarik dengan macam mana interaksi kamu dengan adun yang tiada background. Tiada background bidang yang kamu bagi itu. Macam mana? Luckily saya ada pengalaman dengan tu. Aha. Biasanya saya pengalaman saya di office, saya buat saya punya kajian saya. Lepas tu push dengan head, kalau ada siapa yang mau ambil sialah. So macam siapa menteri-menteri itu kamu akan terus direct kepada menteri? Biasanya kepada menteri. Terus Lepas tu pergi menteri adun kan? yang support, yang sokong lah. So menteri-menteri itu macam selama yang saya tahu tidak semestinya pun ada background bidang tu kan? Ini pun interesting. Itulah sekarang kena nampak peranan jabat awam. Ya. Pasal menteri bukan dia sendiri dia kan. tidak Ada KSU yang memang ada kefahaman teknikal pasal ni juga. Dia ada orang yang civil servant yang faham semua ni. So dia orang pun bagi briefing, bagi technical kefahaman kepada itu menteri juga. So itu peranan civil servant juga. Dia orang ramai fikir pejabat awam ni semua implementing agency yang melaksanakan semua kan. Tetapi dia orang ada peranan dan tanggungjawab untuk inform the menteri juga. So dia orang yang closest to the ground, closest yang tentang apa-apa Issue, scope menteri kementerian itu. Betul juga. Ada IDS di negeri lain kah? Ada think tank lain di IDS branding atau think tank? I mean think tank Ada. negeri lain. So dia adalah sesuatu yang diwajibkan ataupun Tidak wajib, tetapi inisiatif itu sendiri? ikut inisiatif dan apa negeri itu mau juga. Kau nampak di Kuala Lumpur ada banyak. Bukan bawa kerajaan negeri juga, ada yang independent. Independen. Ya, kalau macam national, dia orang rely kepada Khazanah Research Institute. Kalau macam Sarawak tu? Dia orang ada Sarawak Development Institute. I see. So IDS ini adalah inisiatif kerajaan negeri zaman dulu-dulu lah kan? Tapi kau ada private juga di Kuala Lumpur, macam IDEAS, Institute for Democracy, Economic, something lah. Pause lah. Economic Affairs. Dan kau ada ISIS juga. Itu tentang pasal international studies juga, international affairs. Betul juga. So kira ini benda boleh outsource lah kan? Yang tolong fikir ini untuk kami. Ada isu macam kemiskinan ataupun masalah pertanian di satu kawasan. Kiranya jadi konsultan lah. Konsultan. Macam mana mau aturnya supaya ini penduduk 18,000 ni boleh ada kerja semua macam tu. Macam Kira gitulah kan? Ya, macam itu. Lepas tu kita fikir macam mana mekanisme, metodologi semua. Cari konsultan, cari pemikir yang boleh dan dapat input lah. Ya, sebab saya imagine kalau kita harap YB macam superhero kan yang macam mustahil pula mesti ada entiti-entiti lain yang contribute. Memang susah kalau gitu. Ya. So ini pun kefahaman yang perlu ada di kalangan juga pengundi. So berbalik kepada pengundi, kita pergi tukar topik kepada pengundi Sabah dengan pemahaman tentang YB ini yang diorang anggap YB tiada duit, jangan sokong ataupun ada tanah runtuh pukul 6 pagi, pukul 7 mana YB, takkan makan gaji buta saja gitu. So itu dia menggambarkan, bagi saya lah, menggambarkan sejauh mana kita punya kefahaman tentang tugas YB inilah. So bila dia translate kepada mengundi, dia akan ada tu kekurangan dari sudut analisis siapa YB yang sesuai, siapa yang berani, siapa yang layak untuk jadi pemimpin. Kalau sekadar berani bersuara di parlimen ataupun di adun saja tapi tidak isi, betul. Tidak juga. Tapi orang undi dia sebab dia selalu bersuara di TV saya nampak. So itu antara misunderstanding ataupun salah analisis yang mungkin menyumbang kepada salah undi lah bagi saya. So bagi kau, pemerhatian kau, kalau mungkin ada research yang kamu buat juga tahap analisis kebolehan untuk analisis pengundi pemilihan. Ini saya bentang di UMS earlier this week. Saya sediakan di satu political compass Pak.
ini main saya buat tak fikir okay sini dengan banyak isu semua ni kan. So saya ada map out lah apa the types of voters kau boleh lihat dalam PRN ni kan. Ada orang yang very high orientation kepada isu pada isu macam jalan raya, rasuah kan. Ada juga orang yang closer to state nationalism. So ini orang fikir, okay, saya undi pasal nationalism MA63 hasil Sabah 40% ya, Sabah persabahan saya kan. Dan di bawah saya ada narrative base. Ini ikut orang yang ikut narrative ya, macam Zara punya case kan. Dan di sini orang yang fokus kepada development, pembangunan saya kan. So macam kau dan saya kan Steve, kita boleh fikir along the lines of policy kan. Along the lines of pembangunan kan. So maybe we would be called developmental rationalists. Yang fikir pasal dasar ya, boleh categorize lah. Tapi kita pun ada, we think banyak identity orang kan, bukan simple, you cannot categorize easily kan. Mungkin kadang-kadang dalam isu ni we are rationalists. Tapi dalam isu lain we might be identity focused, identity maximalist. Mungkin pasal 40% kan, saya buangkan fikiran pasal rationalism atau pembangunan, so fokus itu saja. So kau boleh map yourself out dengan ni semua ni compass juga lah. Ini very rudimentary lah sini, very simple punya. Lah. So itu saya share lah dalam saya punya Instagram punya post. Ramai orang minta smart tu kalau gitu. Kau ada data number? Bukan exactly data, tetapi saya nampak karakteristik pengundi lah. So yang orang macam, kenapa YB ni nak turun kan? Ini loyalist punya voters. Dia loyal pasal loyal saja kan. Mungkin dia ikut ibu bapa dari dulu. Ini YB saya kenal dia dari dulu bagus pada dia, atau dia ada loyalty kepada parti juga. Ini parti dari dulu saya sokong saya lah. So, salah tidak salah, saya setia. Tidak salah juga. Orang pasal orang punya needs, keperluan lain, pikiran lain juga. So we have to understand. Just because mungkin kau disagree dengan saya kan, tak semestinya kau salah juga kan. Sebab dia dipandang mungkin dalam konteks lain, perspektif dia lain ya. Bagaimana dengan sudut YB pula? Adakah dia orang ada kategori juga? Contohnya ada kategori YB yang berkempen dengan tunggang nationalism, ada yang tunggang lebih realistik, pragmatik. Macam mana? Kamu ada sama juga. Ya, pasal ni kalau tengok tu kompleks kan, nantilah saya bagi kau. Kuadran. Ya, kuadran dia kan. Kau nampak YB yang more state nationalist centric Sabah memang dia appeal to that kind of voter juga. Tapi yang pelik kan, bila saya mau map out kan, saya bagi yang pemimpin di each quadrant lah. So saya nampak warisan ni dia semua mau tangkap. Dia semua appeal, dia mau cuba broad base punya appeal kan. Kau nampak di sempurna acara dia orang mau fokus dengan loyalist, party loyalist punya quadrant. Tetapi di bandar sini kau nampak dia mau developmental rationalist juga. So you see dia orang pun ada flexibility. YB pun yang politician semua ni kan ada flexibility untuk tailor apa dia punya messaging untuk dia orang punya mengikut kawasan. Pengundi mengikut kawasan juga kan. Kalau kawasan di pendalaman kan, mana dia orang kalau saya guna messaging pasal dasar kan, high level punya kan, mana orang faham juga kan. Saya kena guna messaging lain juga. Yang lebih simple. Mungkin saya appeal untuk parti loyalis atau saya appeal untuk Sabah persabahan juga. Narrative based punya isu juga lah. Cakap pasal Sabah persabahan, ada orang, kebanyakan yang saya nampak, bukan kebanyakan, ramai yang saya nampak sekarang macam memperjuangkan, undi parti lokal, macam sejauh mana kebenaran pilihan itu atau kebaikan pilihan yang diorang present itu. Sebab saya masih fikir yang hubungan diplomatik dengan federal takkan mau kasih putus kan, dengan terlampau ekstrim untuk Sabah persabahan lah, rumah kita jaga lah, bla bla semua tu. So apa pendapat kau pasal yang tu? Mesti ingat juga Sabah ni kan bilang Sabah persabahan kan, tetapi Sabah masih Malaysia juga, masih part of Malaysia. Kalau kita mau berjuangkan pasal MA63 kan, kita mesti ingat MA63 itu satu agreement untuk bentukan Malaysia together kan. So if mau Sabah persabahan untuk lawan saya atau harap tidak lah untuk keluar dari Malaysia kan, it dishonors itu apa yang founding fathers pemimpin time dulu kan, struggle apa dia orang perjuangkan zaman tu. Tapi orang saya tahu bilang tetapi dari dulu dia orang dah honor the agreement kan, so apa guna kan. At the end of the day saya rasa Sabah dah boleh berdiri sendiri. Itu saja.
Yeah. We are reliant on Sarawak, we are reliant juga on the federal government juga. Yeah. So bila ni Sabah for Sabahan, saya rasa ni Sabah for Sabahan for a better Malaysia. Yeah. Sabah ni Sepatutnya. contributes a great deal kepada GDP Malaysia juga kan. We gave a lot of resources kan. So Malaysia relies on us juga. So imagine kita boleh naikkan Sabah with the struggles that we have, hasil semua kan. Untuk naikkan Sabah, bila Sabah naikkan, Malaysia pun naik juga. That is how I believe it to be lah. Yeah. Bila Sabah kuat, Malaysia pun kuat juga. So ini Sabah-Sabahan saya rasa. Ini bukan jangan lawan. Pasal at the end of the day, masih kerjasama dengan the federal government kan. Yeah. Dan saya rasa siapa-siapa parti pemimpin yang masuk kerajaan, bentuk kerajaan baru kan, one way or another, diorang mesti perlu work together dengan federal government juga. Yeah. Cuma yang complicated dia adalah di mana jalan tengah dia. Yang mana kalau kita too friendly dengan federal, kita kena picit balabak dia orang. Kau ikut Sarawak punya style. Tapi kalau terlampau independen dan tegas, kita macam memusuhi federal Yeah. pun susah juga. Yeah. So mana apa dia punya jangan jadi musuh lah kan. Ya, jangan Itu jadi musuh. lagi susah. Mana diorang mau bagi sudah kan. sebab cara dorang naratif yang dorang hidangkan sama pengundi adalah macam tu. Kedengaran macam yang federal ini jahat. Parti Malaya jahat, dia orang mau kontrol kita, dia kasih miskin kita dan kuasai kita punya hasil bumi. Begitu Pak? Ya. So kita mesti tolak Parti Malaya. Kita mesti sokong kita punya parti lokal. Tapi itulah orang inilah parti Sabah, pemimpin Sabah pun mesti pandai juga. Ini issue of kompetensi juga. Kau nampak di Sarawak kan, cara dia orang runding dengan federal government kan. Ada diplomasi juga. Ada diplomasi, tetapi ada leverage juga. Ya, dia orang ya. tahu kekuatan Sarawak dan kau nampak dia orang minta sikit-sikit dulu. Lepas tu dia orang minta yang besar-besar. Macam dia minta concession pasal lantikan ketua guru dalam kawasan kan. Sarawak dapat. Lama-lama, okay, mari kita wujud terus kan. So you start small juga, then you work your way up juga. Bila kau start small, Leverage demi leverage demi leverage. dan experience. Bila kau start kecil-kecil kan, kau dapat pengalaman. Negotiator, siapa yang jadi wakil ahli dari Sabah kan, they become more experienced. Okay, kita boleh push ni. Okay, next lain kali kita push lebih sikit. So it's a give and it's a push and pull punya dynamic kan. Dan memang just because we do this, it's our right, hak Sabah kan. Dan semestinya they'll give it to you so easily. Yeah. Kita mesti kuat kerja juga. We must be very smart juga. Ya, betul juga. Sebab kita bandingkan, kononnya kita mau ikut macam Sarawak. Tapi adakah aku punya leverage sama dengan Sarawak? Tengok dia punya kompetensi Ya, juga. kompetensi dia ada. So, bagi kau apa sebenarnya, adakah as simple as kita ada local party, kita boleh jadi macam Sarawak? Tidak. Kan? Tidak. So, coba boleh kau explain kepada yang Pasal kau nampak di Sarawak, semua dalam satu gabungan, GPS kan. GPS. So senang dia orang boleh coordinate, boleh organize kan. Di Sabah tiada. Ada banyak parti-parti, banyak gabungan kan. Yeah. Dan dia orang ada varying degrees of loyalty kepada kerajaan persekutuan kan. Okay, GRS sekarang nampak orang nampak GRS ni, oh ini gabungan macam GPS. Ya, ini semua pengikut Melaya semua ni kan. Okay. Tetapi kena ingat juga, kalau warisan pun dalam kerajaan perpaduan juga. Dia in the unity government juga. True. Dia orang ada timbalan menteri juga Yeah. in the unity government kan. So they still have, dia orang mesti ada juga play ball dengan the federal government. Itu yang kita tidak nampak. Ya, itu nak nampak. Kita nampak, oh, okay, ini formally working together, ini tak boleh lah ni. Bagi dengan Tetapi ini pun ada link juga dengan federal government. Ini federal government, ini masih penting juga. Because the federal government ini satu payung. This organizes national punya priority kan. Macam take for example contohnya kan defense. Saya rasa itu Federal. mesti federal punya. Pasal itu defense banyak duit. Yeah. It's very expensive, mesti coordinate kan. Yeah. So saya rasa defense memang mesti jadi federal function. So mesti ada function yang federal yang jaga juga. Dan if federal government ada hubungan yang baik dengan Sabah Sarawak kan, okay, dia orang fikir senang lah untuk bagi semua ni, bagi semua tu kan. Tak semestinya macam kita, Tapi at the end of the day, the state government, kuasa state government kan, bukan boleh lebih dari federal government. Federal government boleh bagi kuasa kepada kerajaan negeri, tapi tak boleh lebih. Pasal kalau gitu kan, macam gitu, negeri patut jadi negara sendiri kan. Ya, dan ini pemahaman kadang-kadang saya nampak
para rakyat yang biasa ni dia orang agak simple lah, simple minded. Yang macam kita tidak mau kena kontrol. So dong punya fikiran adalah kebebasan, boleh atur kita punya kontrol betul-betul ke? Kontrol betul-betul, hasil-hasil sebab pun kita yang kontrol, jawatan-jawatan pun kita yang monopolize begitu Pak. Tapi dong tidak kasih advance lagi dong pemikiran macam mana mekanisme dia. Macam mana hubungan diplomatika dengan federal? Keselamatan macam mana? Keselamatan macam mana? Hospital macam mana? Kalau hospital kena tarik, kita sendiri urus hospital bermati-matian apalagi orang. jalan raya federal juga. Ya, jalan raya federal. Punya mahal mau jaga semua tu. Kau mau sabar sendiri jaga saja kan? So, memang ada tanggungjawab mesti bagi kepada federal. Dan mari kita senariokan kan. Pasal ramai orang fikir, kalau Sabah keluar dari Malaysia boleh jadi macam Singapura kan? Saya rasa enggak. Itu I will defend for that we will not be like Singapore. Kenapa? Ini ada faktor penting. Singapura sekarang dia orang ada Lee Kuan Yew. Satu pemimpin yang memang pegang Singapura dengan iron fist, autokratik kan. Demokrasi di Singapura kurang. Semua PAP saja yang pegang kan. Dan sampai sekarang nak boleh criticize very police state kan. Nampak banyak police state. Adakah orang Sabah mau macam gitu? Adakah, ini satu soalan sebagai orang Sabah. If you mau macam jadi Singapura, kau perlu orang macam Lee Kuan Yew. Semua pegang one party state saja selama-lamanya kan. It's a trade-off yang trade-off. not willing to take. Kau mau autocratic government ke? Itu kalau orang mau. Pasal autocratic government, senang boleh atur semua. Tapi kau nampak sekarang kan, GLC di Sabah, a lot of planning di Sabah, semua state-led. Tidak banyak syarikat private juga. It's a lot of it state punya inisiatif. Dan selain itu, ini kedua, kalau kita keluarkan hubungan antarabangsa dengan negara lain macam mana? Adakah kita boleh hantar diplomat kepada Filipina yang sudah masih ada tuntutan kepada Sabah kan? Adakah dia orang dengan Sabah kan? Indonesia juga. Adakah dia orang dengar? Adakah kerajaan Malaysia time tu kan mau bagi terimakan kepada UN juga kan? Adakah UN boleh recognize juga Sabah? Ini mesti work out juga bila kamu keluar kan? It's not simple. Independent semua ni merdeka tak senang. Not that simple. Banyak benda yang kau kena consider. Itulah yang saya selalu geram bila orang yang kita mesti undi ini parti supaya kita boleh bergerak sendiri bla bla bla, kita boleh jadi macam Singapura. Tengok berapa lama sudah Melaya ambil kita punya hasil. Kita masih miskin. Kenapa Sabah masih miskin? Sebab kita kena begitu, Pak. And then terus bagi kesimpulan yang kita perlu keluar dari Malaysia. Bro. Ini orang ni bilang like, kalau merdeka kan bilang senang revolution kan. Tapi revolutions, it's a very high price to pay. Dan revolutions are rarely bloodless juga. Revolutions tend to be quite violent juga. True. Itulah sebenarnya antara benda yang saya ingin capai dalam ini podcast macam ni adalah untuk orang critical thinking dan be realistic at any issue yang kita bincangkan, Pak. Jangan terlalu simple minded, idealistic ni. Kau kena fikir juga, bolehkah tidak kita capai itu dengan mudah? Ya, ataupun, memang kalau fikirkan pikiran kau kan, mungkin keluarlah. Macam mana kau bentuk? Macam mana semua benda? Apa kau buat untuk nation building, state building, apa kau sediakan kan? Kalau nampak Singapore, on the fly saja Lee Kuan Yew, dia kena figure out on the spot juga. Dan ada satu benda yang saya terfikir selain daripada itu adalah semasa pembentukan Malaysia ni. Satu historian Sabah, saya baru bercerita semalam. Bila dia bilang, kita terlampau semangat untuk menyalahkan Malaya federal begitu. Sebenarnya, masa pembentukan Malaysia ni, KL yang sudah develop lebih lama daripada Sabah, terpaksa import staff di sini untuk manage Sabah. Sebab tiada orang yang pandai. Tiada idea macam mana mau ada satu negeri. Macam mana mau urus immigration, macam mana mau urus pendidikan, macam mana mau urus pendaftaran dan sebagainya. Tidak skill. Adalah 1-2 orang kena kasih sekolah, tapi tidak cukup. So, ada satu fasa yang mana banyak pegawai-pegawai kerajaan dari Semenanjung kena import di sini sampai anak-anak dorang pun bersekolah di sini, lama-lama jadi asimilasi jadi orang Sabah. So, kita coba ingat ini fakta bahwa bila kita mau fikir yang kita mau independen ataupun kita ada konflik, kita tidak mau ada Melaya begitu kan, kita kena ingat yang dulu masa kita baru bermula, kita tidak boleh nafikan fakta bahwa kita kena tolong oleh Melaya sebab diorang masa itu lebih advance dari segi manajemen. Itu skill transfer juga lah.
skill memang, transfer. memang ada orang pandai di Sabah kan. Mungkin kita ada skill yang orang di Semenanjung tiada. Tapi vice versa juga. The reverse is also very true. Kalau management semua ni Petronas kan. Okay, ambil minyak semua seluruh ambil balik pada Sabah kan. Adakah banyak Sabah yang cukup untuk jaga semua tu minyak kan? Kau nampak di Sarawak, dia orang set up Petros kan? Dia orang apa dia buat? Dia hire semua yang dulu Petronas punya orang kan, dan orang dapatkan orang dari luar negara juga kan. They bring experts dari from outside juga. Ini saya bagikan kepada si Tan Sri Haris masa dia Ketua Menteri. Dia hantar semua ni pegawai pejabat awam, all the civil servant kan, hantar pergi Japan, hantar pergi overseas kan, untuk belajar macam dia orang terus juga. Macam dia orang, dan lepas tu balik ke Sabah, you implement itu. Kita mesti juga naikkan exposure juga orang Sabah kita, juga. Nampak di Sarawak, dia orang ada ni Sarawak Leadership Institute kan. Ini satu institut yang hantar semua ni civil servant ke Harvard, Oxford, Lee Kuan Yew School of Public Policy kan, untuk belajar semua ni kan, semua apa yang fikiran-fikiran yang di luar negara juga. So, ini civil servant kena hantar. Bila dia balik, kena buat case study. Apa kau mau bangunkan dan macam mana kau buat public policy semua ni. How do you apply public policy semua ni. So ini kebalikan kepada exposure juga. Orang Sabah, I feel it need to increase a level of exposure juga. Dan saya harapkan lah. Tapi ini takkan banyak orang Sabah ada peluang juga kan. I mean, kau dengan saya Steve quite lucky juga ada chance semua, ada peluang semua ni kan. Tetapi kita bagilah peluang kepada ramai lagi Sabah untuk supaya pergi belajar semua ni. Semua ni jangan belajar untuk belajar saja untuk to ingat saja kan. Tapi untuk naikkan critical thinking. Dan kita kena tackle juga mindset Sabahan. Mungkin disebabkan oleh kita punya level of education orang ibu bapa kita, menyebabkan mindset kita agak terkurung kan, yang tidak ada tu keinginan untuk mau expose diri ke tempat yang luar lah macam tu. So itu pun kita kena tackle mindset kita. Mungkin kita pelan-pelan push, bukan sekadar belajar untuk dapat degree ataupun dapat PhD saja, tapi untuk ada tu semangat mau apply lah kan. Dan mungkin kita boleh menjurus kepada isu-isu yang macam ni, menyebabkan politician senang untuk manipulate kita punya undi, menyebabkan political instability. Bila political instability, pada pendapat saya, political instability ini antara root cause kepada kemiskinan, kemunduran sebuah state lah. So, kau rasa apa faktor utama nih political instability ini? Adakah dari sudut education pengundi ataupun ada dari sudut kekurangan leaders yang reliable, ataupun memang kita punya sistem ini sudah tidak boleh pakai? Memang banyak faktor lah. Saya rasa tidak ada faktor utama betul-betul. Saya boleh bagi a few factors lah. Satu, socio-economic factor juga. Nama orang di Sabah ni masih miskin kan. So, dia orang cling on to pemimpin yang boleh bagi duit, yang bagi harapan turun kan. Semua tu leader yang part of their daily life lah. Selain tu, saya rasa political instability ni pasal tiada a real Sabahan punya identity. Kau nampak identity Sabah kan masih ada very defined sebagai etnik juga. Macam kau nampak di area di pedalaman kan, di orang atau di West Coast punya kan, ada suspicion kepada orang yang dalam dan East Coast. Vice versa juga. Orang di pantai timur rasa orang pantai barat dah peduli pada dia orang kan. Inilah saya punya post yang sebelum ini, saya punya podcast sebelum ini. Memang ada yang banyak, even though kita selalu bilang Sabah ni very tolerant kan, tetapi masih ada yang isu unity juga. Dan kena fikir juga, how do we build that unity exactly kan? You build it by giving a Sabahan identity. Bukan identity yang define pasal saya ada satu teori sama share nanti. Pasal nampak banyak kali kita buat marketing kan, pasal Sabah kan, orang tunjuk orang Sabah kan, bangsa Sabah selalu KDM. Jarang kau nampak tausuk, bajau laut, semua tu kan. Tapi dia orang Sabahan juga. So ini memang ada neglect juga kan. Orang Sabah kita selalu
bising pasal kerajaan persekutuan neglect Sabah kan. Yeah. Tapi di Sabah pun kita ada tu we're Neglect orang we're lain. guilty of that juga. We do the same thing juga. Why? Because we don't feel like ni mau proof, mau claim. Saya lebih Sabahan banding dengan kau kan. Original who Sabahan. says that? Who gets to decide original Sabahan kan? So ini saya mau pushkan. Ini dalam saya PhD saya mau tulis pasal Sabahan nationalism. Sabahan nationalism itu masih ethnocentric atau adakah kita mau keluar mau start untuk buatkan satu identity yang civic minded, civic nationalism kan, yang ikut kepada nama Sabah dulu sebelum etnik kan. Nah, nampak macam Sarawak kan. Diorang punya identity 100 tahun 150 tahun dari zaman Brooke. Zaman Brooke sudah sediakan ini kita panggil the Raj of Sarawak kan. So dari sana orang di sana kan fikir ini kita panggil Sarawak. Sampai sekarang boleh fikir dia ada tu legacy lah. Di Sabah masih muda. True, masih muda. Teori saya adalah mungkin secara kita tidak sedar kita punya semangat untuk memelihara ataupun preserve kita punya identity yang spesifik ini, identity KDMR, identity dusun, identity Murut, identity ini, identity itu menyebabkan perpecahan. Saya rasa ada juga. Misal saya nampak pun orang yang mau preserve betul-betul kan. Yeah. Dia macam backlash susah mau terima identity backfire. Macam kau nampak KDMR banyak sub-etnik juga kan. Ada orang saya pernah jumpa kan, ini salah punya KDMR punya budaya kan. Tapi itu sub-etnik pun dia pun ada budaya sendiri lah. Diorang develop diorang sendiri punya budaya, even though nak banyak orang kan. Tapi memang distinct juga. So ini isu bila mau gila preserve juga kan. Yang kuat-kuat mau preserve kan. Preserve untuk apa actually? Yes. Kalau mau preserve language, bahasa, okay, tetapi macam, I don't know, saya pernah dengar kan untuk ngadau ni kan, mesti pure. Pure apa? Ini ethnocentric sudah ni. True. So, isunya, ni preserve untuk apa? Untuk share, untuk kongsikan budaya ni kepada generasi baru lah. So, I feel itu issue. Saya rasa ini thinking tidak jarang untuk terlintas di mata orang sebab diorang anggap preserving tradition, preserving an identity adalah satu niat yang baik. Tetapi mau preserve identity sampai bila kan? Pasal kau mau preserve, kau mau kembalikan headhunting kah? True. Kau mau kembalikan semua tu ya? Tidak boleh. Pasal semua ni kalau kita nampak di Sabah kan, banyak praktis budaya kan. Kau banding dengan 400 tahun lepas kan? Mana sama? Jauh beza. Alien sudah tu. Jauh sudah kan? So, kau mau preserve sampai sana atau yang sekarang? Where's the line? Where's the line do we draw? Apa kita mau preserve kan? True. Memang ada tradisi-tradisi yang primordial yang memang mau letakkan. Tetapi kita kena fikir juga, ini sampai bila ni? Kenapa? Saya pernah tanya ni soalan sama satu orang YB, MP. Saya bilang, sebab dia punya statement adalah kita mesti jaga kita punya bangsa. Kita mesti, tapi at the same time kita mau unity. Bilang. So saya tegur dia, kau tidak rasakan yang kita terlampau bersemangat untuk jaga KDMR, jaga bangsa kita ini menyebabkan kita secara tidak sedar kita ada tu barrier, kita letak barrier sama bangsa lain menyebabkan unity tidak dapat dicapai. Ini isu dia pasal kau nampak parti politik kan. Even though dia orang bilang multiracial, multicultural, dia orang ada ethnic core. Memang ada core support, dia orang ada voter bank. Macam warisan dia orang memang voter bank core support dia memang orang Pantai Timur kan. Suluk semua tu kan. Kau nampak macam Patista memang dusun habis kan. Kau nampak DAP memang Cina kan. Even though dia orang bilang multiracial, tapi dia punya core memang Cina lah, urban Chinese kan. Jarang kau nampak parti yang memang Sabahan regionalist. Satu saya nampak, itu SAPP saja. Kau tak pernah nampak SAPP cakap pasal polong ethnic lines. Selalu dia orang cakap pasal Sabah saja kan. Sabah legal, Sabah regionalism, Sabahan identity kan. Tak kisah apa-apa kan. So itu saya nampak SAPP saja, satu parti yang macam itu kan. Yang semua ada memang lock in fokus, double down kepada dia punya ethnic punya fokus kan. Dan ini isu lah saya rasa. Kalau tidak appeal juga untuk larger punya Sabahan identity. Macam aku bilang lah, orang mau gila preserve sampai kau pecah-pecah kan. Tapi kau nampak di etnik-etnik lain kan, yang memang mau kuat preserve dia punya identity kan. Macam saya nampak di
di Sulawesi. Ada orang Toraja, orang yang they keep the dead macam diorang sakit. So they clean yang cuci semua, they take out the bodies kan. Dulu diorang buat sacrifice, or human sacrifice kan. Tapi bila Christianity masuk, diorang stop semua. Tapi diorang bilang, napaya sudah. So memang boleh adapt sudah. Semua ni budaya-budaya always will be adapting. Adapting to what kind of circumstances we have sudah lah. Sama juga bila mau preserve kan. Tapi memang ada identity yang boleh pegang juga. Kalau saya fikir pun, apa sebenarnya negative implication kalau kita just dissolve saja? Jadi satu Sabah, lupakan identity masing-masing. Jadi just Sabahan. Apa, kau rasa adakah negative implication dah? Kalau gitu kan. Macam Indonesia. It runs the risk Dulu, kan. It runs the risk of flattening ethnic lain kan. Kau boleh nampak sekarang, semua yang bangsa Kedia kan, kadang-kadang kena flatten out jadi kadazan saja atau dusun saja kan. Tetapi ada banyak dusun juga. Macam kau tengok di Kuala Penyu, dusun Tatana kan. Kau nampak orang punya budaya very very different dari dusun di hinterland, di pedalaman kan. So we run the risk thinking, itu dusun juga sama lah dengan dusun dalam di Keningau kan. So if we have too much of it juga strong state identity juga kan, tidak boleh juga. Ini kena cari. So ada balance lah. Mesti ada balance. Nah ini tentang pada state building, nation building juga. Macam mana kita dapat ada civic state nationalism dengan ethnic state nationalism that also preserves ethnic punya karakter juga. Tapi ini semua mesti boleh succeed saya rasa kalau semua diwakili Pak juga. Ya, betul. Pantai Timur ada diwakili kuat juga yang di macam mana kalau begitu? Di utara satu bangsa, satu parti. Lepas tu unite. Dia masih consider unite. Boleh unite ke kalau begitu? Okey, saya wakil Kediamar, kau wakil Pantai Timur, kau wakil Cina. Boleh juga. As long as kita selalu jumpa, discuss dan air out apa isu yang dalam kawasan kita sendirilah. So antara itu dengan just satu Sabah. Ya, asal ada diplomatic punya engagement semua ni parti-parti kan. Bayangkanlah mungkin ada GRS gabung dengan Warisan buat coalition baru kan. Okey, siapa yang jadi CM mesti jaga kepentingan orang GRS dengan orang Warisan juga. So itu more healthy untuk demokrasi saya rasa. Kau mesti ada, pasal ada banyak etnik kan. Memang orang ada fikiran lain. Kau perlu pemimpin yang diplomatic, yang boleh ambilkan semua ni kepentingan, open-minded, dan untuk kasih pembangunan yang equitable, yang fair kepada semua lah. Itu memang susah lah, saya rasa. Ya, agak utopian. Memang susah. Pasal tiap orang ada orang sendiri punya bias kan. Itu nature. Tapi mesti open-minded pasal gitu lah. Tapi apa yang achievable lah, kau rasa? In term uniting kita punya saya rasa kan, ini saya cadangkan lah. Kau ikut Sarawak, dia orang tukar nama CM jadi Premier. Okay? Kenapa? Pasal dia orang, macam ni. Kenapa kau ikut title Ketua Menteri? Itu sama dengan Melaka. Itu sama dengan Penang. Itu bagi andaian Sarawak, Sabah sama dengan Melaka dengan Penang. Tidak, bukan kan? Sabah, Sarawak lain. Dalam perlembagaan kau nampak memang lain sudah kan? Kau tidak mau kasih satu level. So you bagi bahasa, you guna bahasa lain, you give a different nomenclature, supaya memang ada two distinction bah. Kau memang tahu dari dulu ini lain. So ini psikologi punya ya. Dan kau nampak dalam Sarawak, dalam dia punya dokumen-dokumen kan, diorang nak panggil negeri sudah. Internally diorang panggil wilayah sudah. Wilayah lain dari negeri sudah. So when you have this punya psychology punya simbolik kan, orang fikir ya betul Sabah ni lain sudah. Sabah Sarawak ni lain. So saya mau cadangkan, tu ubahlah title CM. Pasal kita ada menteri-menteri, di Semenanjung diorang ada Exco. Mari kita lebih sikit lah. Chief Minister jadi something lain lah. Something else completely. Oh memang, kau rasa itu tujuan diorang tu, psikologi? Memang simbolik. Ya. Itu tunjuk Sarawak memang lain. Bukan sama dengan negeri Semenanjung. Oh, guna nama saja kan? Nah itu kau boleh start, itu senang saja. Kau ubah di dalam DUN saja tu. Dan kau boleh guna nama apa-apa. Kau boleh guna Premier macam Sarawak. Kau boleh guna Presiden. Kau boleh dah tahulah apa-apa kau mau. Kau mau yang nama etnik pun boleh juga. Kau nampak di kan tuai rumah ataupun dan orang di Semenanjung dah boleh pusing pasal ni Sabah di Zahid Hamidi dia bilang Sabah for Sabah ni parokil.
Tetapi dia orang dah kisah bila Johor bilang kata bangsa Johor. Yeah. Kan? So why don't we think along these lines yang sikit-sikit kan to tunjuk Sabah ini ada kebezaan kan. Language pun, bahasa ni pun penting juga. Dan dari sana kita boleh mungkin startkan okay, ni state identity kita. I guess it's good to think ideally, idealistic idea. Tapi at the same time kita kena aware juga limitation kita dan di mana middle ground. Dia punya practical jugalah. Practicality dia. Dan itu adalah tugas pengkaji IDS untuk lihat di mana kita berada sekarang dalam in term of unity lah. Saya memperjuangkan ini unity dalam podcast saya juga. Walaupun dapat kena twist video bagi perkauman. Untuk poin terakhir lah, unity saya rasa perlu kajian lebih mendalam dan fokus dalam next IDS punya research lah untuk mencapai ini unity. Sebab saya rasa unity adalah root untuk kita boleh ada power, kita boleh satu hati dan lebih cepat kita mau capai sesuatu goal itu dalam negeri kita lah. Okay, soalan terakhir lah. Apa yang Sabahan Youth boleh buat, contribute dalam ini semua benda yang kita mau capai untuk Sabah? Okay, ini saya kena bagi observation saya lah. Saya nampak masa ni banding dengan PRN 2020 kan, saya nampak peranan anak muda lebih dari dulu. They're playing a bigger role than compared to before. Dulu, ada banyak youth organisation. Adalah. Tetapi sekarang lihat sudah lah, kita sudah begitu forum kan, bincang kita tu kan. Nampak punya banyak sudah. Dulu susah pun dapat turn up kalau itu kan. So memang ada sekarang, you see youth mobilizing. Dan sangat impressive. Very impressive kan. Dia orang ada banyak resources lah kan. A lot of ways to self-organize kan. Sana pun saya rasa bodoh ni. So fikir, masa saya kan, masa 25, 24 kan, mana boleh buat macam ini kan. Memang boleh lah, tapi nak ramai turn out lah. Sampai semua political party ada wakil sudah kan. Yang sangat impresif, yang berebut mic untuk bercakap. Dan kau nampak ada maturity juga lah. Dia orang tak serang sendiri kan. Dia nak bilang, kau ni parti apa ni kan. Dia orang ada tu maturity. Sangat bagus juga lah. Compared to yang dia punya presiden apa-apa lah. Semua gaduh-gaduh kan. Tapi kau nampak muda-muda very well mature lah. Mana tahu boleh buat debate lain kali kan. Mana tahu lah. Tapi saya rasakan di youth kan. Masalah dengan youth kita pun mesti be aware juga. Pengalaman juga. Youth, okay, boleh bersuara. Okay, itu dia isu. Tetapi bila bersuara tu aspirasi kan. Macam mana kita, macam bilang kan, idealistic kan. Macam kita translate untuk something practical juga. Itu peranan youth juga sekarang. Untuk how do we translate idealism to interface dengan governance juga. Untuk really ubahkan governance. Itulah macam peranan IDS. Kami, pihak IDS ambil semua ni pandangan-pandangan kan. Okay, lepas tu, how do we make it implementable? How do we push it as a reform, macam reform lah kalau gitu kan. So itu peranan youth juga untuk bersuarakan apa yang diorang mau, what do they need, what is dia punya issue, macam kos sara hidup, peluang kerja kan. Okay, fikir okay, macam mana kita jalankan kepada kerajaan negeri, siapa-siapa yang masuk, how do we get more jobs for younger people, how do we increase the standard of living, quality of life to young people. Dan sekarang atau loftier punya aspiration macam sustainable development kan. Macam kita cadangkan sustainable development kepada kerajaan negeri. Macam itulah. The youth ni kan, pasal sekarang 50% lebih ke? Yang pengundi muda, yang anak muda kan. So memang diorang will have a role to play. Bukan PRN ni saja, tapi PRN seterusnya jugalah. Apa satu benda yang youth boleh ubah dalam diri diorang? Satu benda yang paling simple untuk ada perubahan, buat perubahan in term of kita punya negeri Sabah. Expand your knowledge juga lah. Know when you're wrong atau know when you think you might be wrong saya. Because kan when saya pun juga, saya pun sama juga bila when you're 20 something kan, kau fikir kau tahu semua kan. You think you know everything kan. You think you know better kan. Very rebellious kan. Tapi that fades, that subsides. So at least bila that subsides, when you at least have a better understanding of the world, you prepared yourself bila you masuk 30 kan. Okay lah, then you can contribute in another way juga. Ni saya mau cadangkan jugalah last kah. Saya mau cadangkan kita bukakan
peluang untuk undi tempatan, local elections. Sedulu kita ada. Kau boleh vote councillor kau boleh vote punya mayor, pejabat daerah semua. Saya rasa pasal sekarang ni, pilihan raya kan, kau nampak 596, 96 calon kan. Dah banyak yang anak muda kan. So that means saturated sudah. Kalau DUN, apalagi parlimen kan. So bagus kita buka balik the third level of government, local government. Supaya kita boleh vote our councillors, vote our mayors macam di BKK lah. Masih saya nak faham kenapa mayor mesti dilantik. Patut Political. vote, political appointed kan. Patut you vote them in. Yeah. You want someone yang memang community punya member, yang memang faham Kota Kinabalu kan. Orang yang Itu aspirasi si DSP Madius Tangau. betul kan? Tujuan dia untuk bertanding DUN Tampar Ruli adalah dia mau create satu sistem. JPKK mesti kena undi, dia bilang. Ketua kampung pun kena undi, dan ketua kampung JPKK ada office dia. Okay, DSP, kalau kau dengar ni, saya pun sokong juga. Mari kita kerjasama kalau masuk kerajaan lah. Pasal ini kau boleh buatkan banyak reform juga. First, kau bagi pengalaman dan peluang untuk belia untuk masuk kerajaan. Ada pengalaman tadbir urus kan. True. At the same time, kau boleh implement reform macam Political Financing Act. Kau boleh cap political financing supaya kau ada set amount of money kau boleh guna untuk pilihan raya tu. So it's a even level playing field. Siapa yang bukan yang banyak jentera, yang ada resources boleh menang kan. Ini orang yang memang even limit. Ya, limit semua. Pasal itu dia mau laksanakan di federal level kan, tapi memang susah. Tapi you start at the small level, kau pilot tadi lah. Buat di BKK di Kota Kinabalu dulu. Mana tahu if that's okay, works well, kau laksanakan di Tawau, di Sandakan, di Kudat, pasuk seluruh Sabah lah. Kalau kau bilang limit tu macam mana dengan orang yang kaya-kaya? That means orang kaya-kaya tu kan? Yang boleh, Dia boleh masuk, tapi at the same time, funding dia, apa maksud kau limit political financing. financing tu? It means that siapa yang... Kalau sendiri finance? Macam gini kan, kita ada limit. Kita boleh gunakan RM200,000 untuk campaign saja kan. Tak boleh lebih dari gitu. Dari sana. Kena audit lah? Audit. Memang mesti audit, mesti tengok duit ni dari mana juga. Pasal di US pun sama juga. Duit dari mana? Semua dari Elon Musk kan. So we ada transparency, ada accountability juga kepada calon-calon juga. Faham. Sangat demokrasi lah kalau memang demokratik lah. Mana tahu. Any last message kamu? Saya punya last message susah juga lah. Saya segan biasanya last message. Tetapi untuk masa depan saya rasa saya punya harapan lah. Orang Sabah, pasal saya nampak kau punya video semua kan. Lepas tu saya nampak si Atalia bilang inilah sekarang orang kita kan. Semua brain rot sudah mau tengok 90 saat punya video saya kan. Dan mengikut konteks kan. Tetapi itu semua bagi kita last message kan. Jangan tengok too short saja kan. Jangan take the easy way out untuk nampak content. Sekarang saya nampak literature, kalau literacy level kan, reading kan, ramai orang nak baca sudah ni. Make library and apa bilang si Atalia tu? Make library great again kan. Tidak ramai orang baca sudah. That is an issue sekarang. Dan bila kau nak kuat baca kan, senang boleh dimanipulasikan oleh orang lain kan. You always have to learn, always keep reading. Dan sekarang ini, zaman sekarang kan semua guna phone kan. Screen addiction itu betul lah. Betul. Psychological kan. Bukan budak-budak sekarang kan. Adults pun sama juga. Saya rasa ni efek yang kalau ada video yang panjang kan saya pandai susah mau tukar sikit mau tukar kan. Macam artikel pun kalau panjang 2-3 page saja kan, satu page kan. Saya teruskan kan ya. Jangan begitu sendiri. Pasal kita tidak biasa dengan boredom sudah. Pasal kita tidak biasa dengan bosan sudah, perasaan bosan. Bila rasa bosan, ini salah, punya perasaan terus mau tukar stimulasi dari lain kan. So inilah kita mesti be okay with being bored again lah, being bored, be comfortable being bored. Take time to slow down, jangan scroll semua kan. Pasal ni saya bagi tahu Steve, ni tahun kan, saya semua ni 2 jam dalam phone kan. Bila semua saya realize, ni teruk sudah. Mau balik baca kan. Susah mau baca sudah ni. Sebenarnya attention span hilang sudah. So memang ini memang satu isu mesti address lah. Isu yang sangat serius ni. Screen addiction. Pasal senang boleh dimanipulasikan. So be conscious. Kalau kau rasa kau addicted sudah, ini adalah dopamin punya hal. Kau kena push diri kau untuk lawan biologi kau. Betul. Right. Betul.
Thanks. Okay, thank you so much. Sangat Okay, harap semua fruitful. okay lah. Alright. So, Thank you. itulah. Thank you Bye. Perspective Podcast. Goodbye. Kopitiam Council. Right. Thank you. Okay. Wih, 1 jam lebih juga. 1 jam ke sudah? Lebih. Terasa juga. Okay ke? Sangat kok. I like that. Itu yang antara benda yang saya suka. Gila.